Assalamualaikum, salam sejahtera. Terima kasih kerana telah memilih channel ini. Jangan lupa tekan butang like, komen, subscribe dan share untuk tunggu PRU jika nak tukar kerajaan, itu pandangan tuanku, kata PAS. PAS berpendapat saranan disampaikan Yang di-Pertuan Agong Sultan Ibrahim mengenai perubahan kerajaan adalah pandangan pribadi baginda. Kata Setiausaha Agung PAS Taqiyuddin Hassan, seorang Perdana Menteri boleh dianggap hilang keyakinan terhadapnya melalui beberapa kaedah yang dinyatakan dalam perlembagaan. Kata Taqiyuddin, setiap orang perlu memberikan pandangan berdasarkan kepada perlembagaan persekutuan. Itu pandangan tuanku, tapi siapapun yang bercakap, ia mesti mengikut perlembagaan persekutuan. Apa-apa pun mesti ikut perlembagaan, katanya ketika ditemui di Parlimen hari ini. Semalam semasa menyampaikan tita perasmian mesyuarat pertama penggal ketiga Parlimen ke-15, Sultan Ibrahim menegaskan baginda tidak akan melayan sebarang permintaan untuk menjatuhkan kerajaan. Tita baginda, semua pihak perlu menghormati kerajaan perpaduan yang telah dibentuk. Semua pihak mestilah menerima kenyataan dan menghormati kerajaan perpaduan yang telah dibentuk. Jika ada hendak bermain politik, tunggulah pada masa pilihan raya akan datang, titanya. Sultan Ibrahim juga menggesa semua ahli parlimen tanpa mengira parti untuk bekerjasama membina rakyat dan berkhidmat kepada rakyat. Taqiyuddin yang juga seorang peguam menambah seorang Perdana Menteri boleh digantikan walaupun ketika Parlimen masih berkuat kuasa, yaitu apabila individu terbabit hilang sokongan majoriti di Dewan Rakyat. Hal tersebut katanya termaktub dalam perlembagaan. Dalam Parlimen boleh, di luar Parlimen pun boleh. Kalau macam itu, PH cuba hilangkan sokongan majoriti pada Perdana Menteri di luar Parlimen. Kalau vote of confidence undi percaya dalam parlimen, katanya.